sini bau. Assalamualaikum guys. Selamat kembali ke guys channel. Okey, hari ni guys aku nak ke Pulau Song Song ni. Kita orang subscribe. Bukan Song Song. Pulau Song Song. Pulau apa tong? Song Song. Okey. Okey, ini kita daripada pantai Merdeka guys. Jarang orang naik boat daripada pantai Merdeka ni. So ni kita punya gang. Ni kita punya joki boat. Okey, jom. Gerak. Bismillahirrahmanirrahim. Korang akan lalu Pulau Bidan, Pulau Telok, barulah Pulau Song Song. Pulau Bidan ni nice guys. Pulau Bidan, Pulau Telok, Pulau Song Song. Okey guys, kita baru sampai di Pulau Song Song. Terbaik guys. Okey, jom kita tengok apa yang best.
kawasan ni kita beli snorkeling guys. Tapi hati-hati, kena pakai kasut masa snorkeling sebab banyak batu. Takut ada batu-batu yang tajam guys. Okey, jom kita tengok lagi apa yang best, apa yang menarik di sini. Tengok ramai orang hari ni guys. Okey, Song Song, bye bye. Okey.